Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Kerjasama semua pihak dalam usaha membendung kadar jenayah di negeri ini, terutama di Miri adalah penting. Ketua Polis Daerah Miri, ACP Lim Meng Siah menegaskan, Polis Miri sentiasa memastikan bandaraya itu berada dalam keadaan kondusif dan selamat untuk didiami. Oleh yang demikian, beliau berharap kadar jenayah di bandar itu akan terus menunjukkan penurunan berikutan dengan pencapaian tahun lepas iaitu menurun sebanyak 15%. SCP Lim Meng berkata demikian pada sidang media di Miri selepas menyaksikan serah terima tugas timbalan Ketua Polis Daerah Miri yang baharu iaitu Superintendent Muhammad Hafiz P. Muhammad Salim menggantikan SCP Stanley Jonathan Ringgit yang dinaikkan pangkat menjadi Ketua Polis Daerah Sibu yang baharu. Superintendent Muhammad Hafipi sebelum ini berkhidmat sebagai Ketua Polis Meradong selama 9 tahun. Pada sidang media sama, Ketua Polis Daerah Miri, ACP Lim Meng Siah turut menasihatkan orang awam agar tidak membawa barang berlarangan ke dalam pesawat bagi tujuan mengelak kejadian yang tidak diingini berlaku jelas beliau ini berikutan penahanan terhadap seorang pemuda yang memiliki pemetik api menyerupai bom tangan di lapangan terbang Miri pada Selasa lalu. ACP Lim berkata, pemuda berusia 23 tahun berasal dari Lawas itu ditahan pihak polis selepas melakukan pengesanan objek di imbasan keselamatan. Hasil siasatan mendapati lelaki tersebut tidak memiliki rekod jenayah lampau dan kes disiasat mengikut seksyen 32 Akta Senjata 1960. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia (JBPM) Sarawak bakal memiliki unit pengesan K9 sendiri tahun ini. Pengarah JBPM Sarawak, Nor Hisham Muhammad berkata, Mengikut jangkaan awal, unit pengesan K9 akan mula beroperasi pada April ini, namun masih menunggu keputusan akhir seperti proses tender dan perolehan anjing. Katanya unit pengesan K9 itu akan ditempatkan di Balai Bomba dan Penyelamat Serian yang akan menempatkan enam ekor anjing sebagai permulaan. Nur Hisham berkata kesemua anjing yang akan dilatih itu bakal memiliki kemahiran yang sangat diperlukan untuk membantu melancarkan setiap operasi pasukan bomba di negeri ini. Unit pengesan K9 amat diperlukan khususnya di negeri ini. Memandangkan kes orang hilang dilaporkan meningkat bukan sahaja di darat, malahan di kawasan perairan. Kejadian tanah susur berhampiran sebuah rumah persendirian di Sungai Liam Lepong Ajai, Bakong, Dimiri menimbulkan kegusaran kepada penduduk rumah terlibat terutama ketika hujan lebat. Menurut Ketua Jabatan Bomba dan Penyelamat Zon Miri, Penguasa Kanan Bomba 1 Loh Po Kiong, hasil tinjauan mendapati tanah susur berlaku berdekatan bahagian dapur rumah dan masih aktif. Menyatakan demikian dalam satu kenyataan di Miri, katanya, tiga beranak yang mendiami rumah berkenaan dinasihatkan untuk berwaspada dan mengosongkan rumah sebagai langkah keselamatan bagi mengelakkan kejadian tidak diingini. Ini berikutan kejadian tanah susur itu akan bertambah buruk sekiranya hujan lebat berterusan. Tambahnya ketika ini belum ada kerja-kerja penyelenggaraan dibuat dan pemilik rumah memohon agar pihak berwajib mengambil tindakan segera bagi menyelesaikan masalah berkenaan. Agensi yang hadir membuat pemantauan terdiri daripada dua anggota bomba dan tiga anggota daripada angkatan pertahanan awam Malaysia. Inisiatif memperkasa para wanita di Sarawak terus diperkukuh dengan memperkenal aspek kebudayaan dalam bidang utama di bawah Jabatan Wanita dan Keluarga Sarawak JWKS pada tahun ini. Menteri Kebajikan Kesejahteraan Komuniti Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak Dato' Seri Fatimah Abdullah berkata, aspek tersebut diberi fokus berikutan ramai wanita di negeri ini bergiat aktif dalam kebudayaan sekaligus menyumbang kepada pembangunan industri kreatif negeri. Berkata pada siram media di Kuching, jelasnya sejak JWKS ditubuhkan pada 2015, sejumlah tujuh bidang diberi tumpuan utama antaranya pendidikan dan kemahiran, kepimpinan, ekonomi dan undang-undang ia antara lain bertujuan untuk mensejahterakan kaum wanita selain melindungi hak-hak mereka serta kanak-kanak oleh itu ujarnya JWKS akan mempertingkat lagi jaringan kerjasama secara strategik bersama agensi-agensi serta kementerian-kementerian yang lain ke arah pemerkasaan golongan wanita di Sarawak terdahulu menteri itu menerima kunjungan hormat daripada rombongan Persatuan Melanau Kucing di pejabat di Kuching, dua pelajar kolej tempatan berdepan hukuman penjara kerana dipercayai menjalankan aktiviti pengedaran dadah Rabu lalu. Menurut Ketua jabatan Siasatan Jenayah Narkotik APK Sarawak, Superintenden Sahar Abdul Latif, kedua-dua suspek ditahan di sebuah rumah di Stutong, Kuching sekitar pukul 2.30 petang hasil daripada makluman awam dan intipan polis. Semasa disebut pihak polis telah menjumpai 114 gram dadah jenis ekstasi, 78.5 gram eremin 5 selain 162 gram serbu ekstasi yang dikisar menjadi jus buah-buahan dan 18.8 gram ketamin. Siasatan awal mendapati, suspek mengaku menyimpan barangan terbabit di dalam satu bekas plastik bertulis Vicky Pocket Roll Double Chocolate Malah mereka turut mengaku telah terlibat dalam aktiviti pengedaran dadah sejak pertengahan tahun lepas. Superintendent Saha yang dihubungi pemberita RTM turut menedahkan suspek yang masing-masing berumur antara 19 dan 20 tahun itu akan disiasat di bawah Seksyen 39B dan 39A, Kurungan 1 Akta Dadah Berbahaya 1952. Kesemua nilai rampasan dianggarkan berjumlah RM37,440 selain menyita beberapa barangan milik sospek termasuk sebuah motosikal berkuasa tinggi dan sebuah kereta kelisa. Majlis Penyampaian Anugerah Datuk Bandar Miri yang diperkenal tahun ini akan diadakan pada Mei depan bersempena Festival Mei Miri 2018. Datuk Banamiri Adam Yi berkata empat kategori anugerah akan disampaikan kepada individu terpilih dan kumpulan yang tidak terlibat dengan mana-mana badan bukan kerajaan, NGO, persatuan dan pertubuhan yang mendedikasikan kerja kesukarelawan kepada komuniti selain melaksanakan projek sosial. Dua lagi kategori adalah bagi persatuan, pertubuhan, NGO dan syarikat atau sektor swasta. Pemenang anugerah akan dipilih berdasarkan sumbangan mereka kepada alam sekitar, penggalakan pelancongan dan pelindungan serta keselamatan Bandaraya Miri. Borang pencalonan boleh diperolehi mulai selasa lepas di www.mirif.com atau laman sesawang rasmi Majlis Bandaraya Miri MBM www.miricouncil.gov.my dan bahagian perhubungan awam MBM tarikh tutup penyertaan pada atau sebelum 31 Mac. Bekas pemain bola sepak Sarawak Ramos dan Ramli Sari bakal beraksi pada perlawanan persahabatan yang akan diadakan di Stadium Negeri Petra Jaya Kuching malam ini. Menurut Pegawai Tatbir Majlis Sukan Negeri Sarawak Daud Aba, lima bekas pemain bola sepak antarabangsa dari China turut menyertai perlawanan tersebut. perlawanan itu akan melibatkan tiga sesi dan pada 30 minit pertama akan menampilkan Menteri Muda Belia dan Sukan Esno dan Lawan dan Ahli Dewan Undangan Negeri Tupong Fazrudin Abdul Rahman yang turut beraksi menentang pasukan bola sepak Jinju Beijing, China. Manakala berbaki dua sesi satu jam akan menampilkan bekas pemain negeri dan Piala Presiden berentap bersama pemain pilihan dari China. Daud yang ditemui media berkata demikian ketika menyaksikan sesi latihan pasukan bola sepak Jinju China yang dipimpin pengurus pasukannya Wong Jing di Stadium Negeri di Kuching. Sementara itu ketua jurulatih pasukan negeri Muhammad Mantali yang ditemui yakin pilihannya mampu memberi saingan selain melihat teknik pemain pelawat yang julung kali ke Sarawak itu. Baiklah seterusnya kita ke, ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini ialah pada pukul 10 pagi, Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Idagang, Menteri Kewangan 2, Datuk Seri Wong Sun Koh akan menerima kunjungan hormat perpisahan Konsul General Republik China ke Sarawak, Fu Jujin di bangunan Baitul Makmur Petra Jaya Kuching. Pada pukul 2 petang, Timbalan Ketua Menteri merangkap Menteri Pemodenan Pertanian, Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah Dato' Amar Douglas Ugambas menghadiri taklimat projek bekalan air Kampung Mangut Tui, Serabang, Supa, Medang di tapak pesta Kampung Manggut sepauh. Manakala pada pukul 3.30 petang, Menteri Kerja Raya Datuk Seri Fadila Yusof akan mengadakan sidang media selepas mesyuarat taklimat pembinaan parit konkrit kawasan Pinang Jawa dan Gita serta perancangan peparitan kawasan Kampung Tunku Jalan Astana Masjah bersama JKR, DBKU dan DID di Pusat Hikmat Ahli Parlimen P194 Kuching. Sementara itu, Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Rohani Abdul Karim akan menghadiri majlis penyerahan peruntukan khas di Dewan Suara Seri Aman pada pukul 3.30 petang dan akhir sekali pada pukul 7.30 malam Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Rohani Abdul Karim akan menghadiri majlis perasmian tilawah al-Quran bahagian Seri Aman di Masjid Seri Aman. Demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini untuk berita seterusnya kembali ke Angkasa Puri bersama Nurul. Silakan.